Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hewan Pengguna atau Kabinet HGP menerima 13 aduan kegiatan sorok barang kawalan dan keperluan harian menerusi kempen anti-sorok dalam tempoh 6 bulan pertama tahun ini. Pengarah Pekat Kuasa Kabinet HGP, Azman Adam berkata, aduan itu dianggap sebagai impak positif daripada pengguna dan peniaga susulan kempen yang diadakan sejak awal tahun ini. Beliau berkata, jumlah kes yang terhasil daripada 13 aduan itu tidak dapat ditentukan sepenuhnya kerana hasil risikan lanjut mendapati ada kes yang berlaku di lokasi berbeza daripada aduan yang diterima. Katanya, data lengkap diperlukan daripada pengguna yang mahu membuat aduan supaya ia boleh disiasat dengan cepat dan berkesan. Oleh sebab itulah mustahak untuk saya nyatakan di sini bahawa apabila kita nak aduan kita itu disiasat dengan cepat dan berkesan, maka kita pihak kami di KBGP memerlukan data yang lengkap. Alamat tersebut, barang apa yang disorok dan sebagainya. Jadi untuk membolehkan kami membuat siasatan dengan lebih cepat. Okay? Beliau berkata demikian selepas mengadakan operasi pemeriksaan bekalan barang keperluan harian di peringkat borong atau runcit di sebuah premis di Taman Industri Ceruk Tok Kun di Bukit Mertajam, Pulau Pinang hari ini.